Okay guys, hari ni saya nak tunjuk korang cara untuk pasang button ni. Dan korang akan perlukan spanner untuk pasang. Untuk sesetengah kereta, coverage dia pada bahagian sini agak tinggi. Jadi untuk mengelakkan dia daripada tersilap, itulah fungsinya pin ni. Lepas pasang clip ni, korang akan nampak fitting korang lebih tune. Okey, untuk bahagian depan yang dekat belakang ni pun kita kena pasang juga supaya bila kita gerakkan seat ke depan ke belakang, carpet ni tak akan bergerak. Kalau korang tak tahu nak pasang pin ni bahagian mana, korang boleh tengok bahagian yang terbuka ni. Korang kena test dulu pin ni boleh masuk ke tak. Macam ni contoh dia. Kalau dah boleh masuk tu, maksudnya korang dah boleh pin terus dekat situ. Untuk bahagian belakang pula kita akan letak dekat sini dan juga bahagian belakang sana. So untuk bahagian kanan pula, kalau korang nak nampakkan dia kemas, make sure korang pasang pada kedudukan yang sama macam korang pasang pada sebelah sana. So korang jangan pening-pening lagi. Selamat mencuba.